Jandel minimling aku itu sampai kapan ini coba Calamba. Cute girl. Ve malinde go. Matango ya. Boy. Ah. Ni cute girl. Ni cute girl ha. Taylor, tu bayar kita tu? Enak ni keras kui Violet. Ya? Cute girl. Dikit nak, panji es. لا تحت تحت هو صلي تراوي كامل وين يجي هذا ما يصلي لا يا ابن سما Kegirannya tundungi Mariga. Nah, nak saya. Assalamualaikum. Hi, biju.